You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things. Assalamualaikum. Nah, ni ada satu maybe. Bila kita pick up, dia bunyi bergegar belah kanan. Ha, ni lah punca dia. Ha, ni yang baru. Oh, keras. Ha, ni yang lama. Dia dah pecah. Bila kita rem, dia rapat rapat besi, dia belaga tu yang bunyi tu. Ha, ni yang punca dia. Ha, ni. Okay. Engine mounting. Pakai yang originalnya. Satu set